Nak tengok TV lah. Nak lompat lah. Nak terkejutkan dia. Satu, dua. Lompat ni. Haa. Eh, kejap. Siapa tu? Eh, siapa jerit tu? Tengok-tengok jap. Ikut kita. Okey. Eh, bunyi apa tu? Pergi tengok kejap lah. Woi. Apa? Kau buat apa kat dia? No. No. Lemak kena jadi. Kena lagi dia. Aduh. Apa ni? Ini hantu. Hantu, jom kawan. Okey. Hantu kawan. Cakulah. Ya. Ya. Mantap. Sepak betul. Wah. Apa wawa? Apa ke belakang? Belakang. Eh, bunyi apa itu? Hai, bos. Benda ni. Benda ni. Yes. No. Yes. No. Pecah. Aduh. Sabem bangun. Sabem, sabem, sabem. Banyak memori kat sini.